Baik, terima kasih Fahrin. Baik, tadi kita Cik Nurul, Cik Hairul Nadia telah berkongsi resepi biskut samprit. Kali ini nak kongsikan biskut rainbow cookies pula. Okey, baik. Kalau lihat dekat depan saya memanglah ceria warna-warnanya, ada merah, orange sebagainya. Mungkin kita boleh terus kongsikan dululah Nadia. Bahan-bahan dia seperti biasa. Okey. Of course, mesti ada butter, gula, dan buat rainbow cookie ni pakai putih telur, tepung gandum. Ini dia pakai tepung gandum. Okay, yang ni tadi pakai tepung biskut. Betul. Ini nak bagi dia crunchy, letak tepung jagung. Okay. And then dalam ni ada letak tepung emplex sikit. Okay. Untuk bagi dia more crunchy. Oh, kalau sebut tepung emplex memang orang tahulah. Orang yang selalu buat cookies ni tahulah. Okay, saya tak buat cookies ni tak boleh tahu. Okay. Jadi tepung-tepung ni perlu diayak ke macam mana sebelum kita buat cookies? Kalau cookies tak perlu ayak. Okey. Kalau kek perlu ayak. Okey, baik. Faham? Okey, baik. Ini antara bahan-bahan yang diperlukan untuk buat rainbow cookies. Tapi nak tanya kepada Nadia juga lah. Nadia sebelum ni kata tadi dah 10 tahun dalam bidang ni kan. Tapi sebelum ni buat ada kerja lain ke? Ni full time ke? Ada apa-apa bidang lain? Saya memang full time buat sambil baking. Kita buat. Saya memang full time booking baking. And then before ni ada degree. Okay. So then arwah ayah cakap tak payahlah kerja, buat bisnes lah. Okay. So then jadilah ni. And then memang full time lah. Okay. Saya dekat dapur rumah lah. Dan kebiasaannya memang buat kek. Tapi biskut ni time raya sahaja ke? Memang kalau tak raya pun jual biskut juga? Kalau biskut ni, biskut ni memang kalau rainbow cookie. Saya tolong awak gaul biskut ni. Kalau rainbow cookie, kalau ada permintaan memang saya akan buat. Sebab yalah, biskut ni kan anytime boleh makan. Ya, betul. Okey, jadi kalau biskut ni kalau nak try buat time raya ni sentiasa ada. Tapi kalau tak, kena buat tempahan dahulu. Tapi nak tanya secara jujur ni, awak lebih suka buat cookies ke buat kek? Saya lebih suka buat cookies sebenarnya. Oh, cookies. Okey, baik. Awak nak saya stop ke? Boleh juga. Boleh, saya stop sekejap. Okay, kita masukkan. Kita tambah putih telur. Okey, okay, kenapa kita tak masukkan kuning dia sekali sebenarnya? Kuning sebab ni nak bagi bagi dia warna putih dengan bagi extra crunchy juga. Okay, so telur kuning tu boleh buat biskut lain untuk tak nenas ke. Kita save lah untuk biskut lain. Okey, baik. So ni kan boleh bertekan ni. Okey, kita lajukan dia sikit. Okey, baik. So lepas tu kalau untuk tepung dia pula kita masukkan sedikit. Sikit-sikit. Dia melet, takut dia terbang. Okey, ni saya gaul ya. Boleh. Okey, baik. Tapi saya kira ramai dekat rumah bila cakap pasal rainbow cookies ni, ramai yang terfikir kepayahan untuk orang kata nak gaulkan warna dia messy lah. Lepas tu warna dia mungkin terlekat lah. Tapi hari ni Nadia kata dia nak tunjukkan kepada kita macam mana boleh kita gaulkan warnanya tanpa orang kata memusnahkan dapur. Satu lagi memusnahkan dapur, satu lagi tak perlu nak masuk banyak mangkuk sekaligus. Okey, baik. Okey, saya kira adunan ni kita letak di sebelah dulu. Boleh. Okey, yang lain mungkin nanti so, kita tutup dulu. Okey, kita continue kemudian. Tapi sekarang Nadia nak tunjukkan yang dah siap, adunan yang dah siap dan macam mana kita boleh orang kata masukkan colour dia tanpa menggunakan banyak orang kata bones. Ini adunan yang dah siap dah. So okay. 6 colour lah. Standard 6 colour. Memang 6 colour ya. Boleh je kalau tiba ada wedding tu nak buat ikut tema. Nak buat tema pink ke atau pink biru ke pun boleh, tak ada masalah. Okey. So, kalau memang tak rajin gunalah 2 colour kita selang sendiri. Tak adalah rainbow. Ataupun nak lagi best just letak satu colour je. Tapi tak ada lah rainbow cookie. Betul. So ni cara yang paling senang. Tak payah nak basuh pinggan, mangkuk-mangkuk semua. Kita terus masuk dalam. So kita agak-agak je lah, tak apa-apa. So biru ni kita letaklah lebih sikit. So takut dia hijau. Okey, so masuk terus dalam piping sheet kita tu lah. Then kita pusing sikit. Then kita kacau like this. Ini mungkin aktiviti yang anak-anak dekat rumah suka anak-anak buat. Anak-anak boleh buat. Orang kata fine motor skill dia. Tapi make sure piping bag ni kenalah yang kualiti elok sikit. Takutkan tiba kacau-kacau ni kadang meletup. Okey, ini aktiviti untuk anak lah. Sensory play sedikit lah ya. Fine motor skill, gross motor skill dia boleh guna. Okey, dah siap. Okey, kalau biasa kita guna orang kata bowl, kita mix. Okey, itu satu colour yang dah siap. Mungkin nak tunjukkan satu lagi colour sebelum kita beralih ke yang nak dah siap. Apa? Saya nak colour purple. Okey, kita cuba colour purple. Okey, colour purple. Kita ada 6 colour ya hari ni. Okey, ni mungkin saya nak cuba boleh? Boleh. Okey, saya nak cubalah pula. Dia tak ada kena. Okey, sebenarnya. Alright. Okey, baik. Ini you putar kita first. Putar dahulu. Okey, bagi dia ruang. Atas sikit lah. Sebab nak bagi dia ruang sikit. Okey. Atas sikit. Okey.
Okey, lem pusing. Okey, yeah. Okay, lepas tu tolak ke bawah ni. Pusing yang bawah dia. Okey, memakan masa sedikit lah. Sebab tak biasa kan? Ya. Yeah. Okay. Tapi yalah, memang orang kata shock lah bila kita buat benda budak-budak ni. Kecil sukalah. Okey, tapi sama-sama saya orang kata gaul kan warna ni. Awak boleh tunjuk yang dah siap dan macam mana kita nak sediakan rainbow cookies ni. So ni color-color dah siap. 6 color. Okey. Alright. Okey, tadi Nadia, saya sempat berbual dengan Nadia. Nadia berkata yang kita perlukan orang kata loyang yang special lah, istimewa untuk buat rainbow cookies ni. Memang kalau kita pergi kedai, kita tanya kedai bakery. Kita tanya nak loyang untuk buat rainbow cookies, dia dah sedia ada lah. Rainbow cookies ni, loyang ni ada 3 jenis. Okay. Ada yang panjang like, macam ni. And then ada bentuk bulat. Then ada bentuk lem. Kalau bentuk bulat tu, dia tak mudah patah lah. Kalau ini memang mudah sangat patah. Satu kek biskut ni susah, tak boleh nak dipost lah. Mungkin Nadia boleh tunjukkan macam mana kita nak letak kala-kala dekat atas loyang tu. Tapi before nak letak adunan ni, kalau tak ada tin grease, boleh letak butter ataupun minyak. So sapulah dia serata. And then macam biasa kita akan make warna merah dulu. Sebab dia warna yang pertama. So you tekan like this. Okey, senang je ya kalau nak buat orang kata rainbow cookies ni. Tapi kita perlukan loyang yang sesuai untuknya. Sebab kalau kita letak, saya kira kalau letak dalam loyang yang biasa kita buat kek tu, mungkin bila kita bakar dia tak dia pecah kan lah kala dia kembang. Kalau kan? Ini dia akan kembang dalam ni lah, dalam bulatan dia saja. Laju dia buat. Kalau kita mungkin kita akan buat secara perlahan. Lepas tu picit dia pun kena betul-betul lah. Kalau picit sikit saja kadang adunan dia kurus. Baik. So jangan takut-takut time picit lah. Okey, mungkin ada siapkan satu cookies tu dahulu. So kita nak tunjuk kepada mereka yang dah siap. Dan sambil-sambil tu Nadia boleh kongsikanlah juga sekali lagi di mana mereka boleh dapatkan cookies daripada Nadia ni. Saya ni tak siap-siap lagi, Nadia. Terlalu apa orang fokus di situ. So ini yang dah siap. Okey, Nadia di sini, saya ke situ. Thank you. So ini dah siap. Cantik, dah siap. Okey, tapi tadi Nadia ada berkata yang biskut ni tak sesuai kalau kita letak kat luar lama. Sebab dia mudah apa ni? Lemau. Mudah lemau. Sebab dia sangat nipis kan biskut ni? Baik, ini yang dah siap. Sekali lagi Nadia, di mana mereka boleh mendapatkan biskut-biskut daripada Nadia sendiri? Boleh pergi ke IG saya pastrylicious88 ataupun boleh nampak logo ni. Pastrylicious homemade desserts. Kalau nampak logo ni, betul lah tu saya punya IG. Baik, terima kasih Nadia atas perkongsian dua resepi hari ini. Satu resepi biskut semprit, satu lagi rainbow cookie. Nak patah ke?